So kita nak appreciate, acknowledge, do not criticize. Ini jadi mantra universiti. Bila tiap kali fikir, today saya nak fikir benda baik, saya nak cakap benda baik, saya nak buat tindakan baik. Think, speak, do. Fikir, cakap, buat. Fikir, cakap, buat baik, baik, baik. Bangun pagi buat apa? Syukur dan doa. Ya Allah, aku gunakan saya penuh kebaikan. Berjumpa orang yang baik, bercakap perkara yang baik. Lepas tu saya kena pergi wedding pun. Kan wedding yang 2 jam duduk merenjis sana, merenjis sini penat kan? So saya doa sebelum pergi. Ya Allah, aku biarlah duduk sebelah orang baik. Pasal saya rasa masa tak cukup. Macam tak cukup masa dia tak ingin buat benda. 2 jam tu nak buat apa? Kalau ada buku sedap, boleh tulis buku. Duduk congok, tengok kan. Jumpa pula sebelah orang yang cakap benda larau. So masa kita ni rugi. Lepas tu kalau nak tahu Allah sayang kita, kita tak suka benda larau. Benda sia-sia ni malah dengar. Seranggut je. Okay? Masa kita jaga. Take good action. Kalau boleh kita nak buat ni seolah-olah. 4 nilai. Kita menghormati semua makhluk Tuhan. Siapa suka bunuh semut? Semut lalu cuk. Sian. Kan tak sian. Tengok semut kesian kelekat tu jatuh bila air ambil. Entah. Sian kelekat tu. Dia pun nak hidup. Ada orang tu guru tu, pemerintah datang kat rumah dia nak interview dia. Nampak semut api. Sekali, dia orang beritahu tu guru ada semut. Dia masuk dalam rumah. Dia ambil apa? Shantox kan? Dia ambil gula. Gula dia tabur daripada rumah dia ke pokok kelapa kat rumah. Dia pun interview. Keluar semut tak ada lah. Semua-semua tu ikut gula. Dia tak bunuh semua. Subhanallah. Ini orang-orang yang dekat dengan Allah. Yang kedua, ikhlas. Baik dengan orang tanpa sebab. Jangan lupa. Baik dengan dia dapat. Dan tiga, lemah lembut. Kita suka orang lembut. Dan yang keempat, sentiasa how can I serve. So macam mana? Setiap saat dalam hidup kita dua je kita ni. Tawanan ego atau penyambung rahmat Allah. Maksud? Nah, nak marah? I will show you. Orang yang tawanan ego. Okay, jadi tawanan ego atau penyambung rahmat Allah. Ini orang yang ego. Age got out. Tengok lah. Tu adik jangan angkat tangan. Tengok je. Yang pertama, cepat marah. Get offended. Cepat marah. Yang kedua, cakap mesti betul. Dengar sendiri tak faham. Kesian dia macam ni. Kesian. Orang tak ada apa-apa suka cakap banyak. Orang yang pandai, orang yang tak pandai suka cakap banyak. Orang yang ada tak menunjuk. Orang tunjuk tu orang tak ada sebenarnya. Okay. Yang ketiga, selalu nak lebih pada orang. Yang keempat, mesti nak superior. Yang kelima, sangat penting buat title. Nak panggil prof, doktor, report. Kan? Yang keenam, dia, saya ni hebat asal saya ada ni. Dia sangat accumulation harta. Baju branded, semua nak kena branded. Gelang RM40,000. Betul saja korang. Eh, lawan yang gelang. Alah, murah je berapa-apa. 35K. Saya nak pitak. Kesian manusia-manusia tertipu beli beg RM10,000. Itu lawa. Beli lawa ni beg you. Enggak ada pro. Berapa RM10,000? Saya hitam saya. Tetapi bila sedekah, RM1. Beli bagi sendiri RM10,000. Kesian orang macam ni ya. Pasal benda ni akan berlengkar kat ini jadi ulat-ulat makan ni. Pasal tak tolong orang duit ya. Yang ketujuh, sentiasa, oh saya dapat ni pasal saya punya paper banyak. I do it because of my own effort. Titik peluh saya. Why should I donate to people? Titik peluh saya. Saya kata, mata awak ada berapa sel pekerjaan? 126 juta. Kalau Allah charge 1 sen, bayar prepaid. Tengah lecture, oh buta mataku. Kenapa prepaid dah habis? Subhanallah, kita punya nikmat. Lepas tu seperti doktor yang tak jadi kuat agama selepas mengkaji ciptaan Allah paling tinggi manusia paling buta hatinya. Ya, so kalau jumpa doktor sombong, doktor buta hati ke? Pemahaman kata doktor buta hati. Cakap. Okay, orang yang jadi alat rahmat Allah, yang pertama, creative not competitive. Dia create your way. Kalau dia meniaga, ya ke? Best. Wah, suka meniaga.
Yang kedua, sentiasa baik. Kalau dia bertekak, they would rather be kind and be right. Betul lah awak cakap, ha, betul. Dia tahu orang tu salah, dan benda-benda yang betul. Yeah, you are right about that, yes, yes. Yang ketiga, sentiasa tengok orang penuh kasih sayang. Tengok orang baik, kasih sayang. Tengok orang jahat, kasihan dia. Doakan dia. Pasal tak ada orang jahat, cuma dia tak tahu, ngerti, tak ada ilmu nak baik. So, apa kita buat? Orang jahat jadi anak murid kita. Orang baik jadi guru pada orang jahat. Senang. All of us are teachers and learners. Okay. Yang keempat, sentiasa melihat kecantikan dalam seseorang dan semua situasi. Apa hikmah? Yang kelima, sentiasa menambah baik diri kita. Sebab tu tomorrow is always a better day. Enam, sentiasa tidak berebut dan murah hati. Dan yang ketujuh, menerima manusia seadanya. Best tak kalau tujuh? Darah tinggi, turun, kanser, tak kena. Pasal kajian menunjukkan, saya tak tahu betul ke tidak. Salah satu sebab breast cancer ialah repressed anger. Marah terpendam. So, dua dah kawan saya, lepas suami dia kahwin lain, dia breast cancer. So, para suami, tolong yang kahwin lain, eh? Dah masuk juga tau. Perang-perang, suami saya tahu dah. Saya mereka. Okay. Tiga, jangan dibuat. Jangan judge orang, label orang, eh? Don't rationalize our action. Saya bukannya apa, bukan nak mengumpat, tapi kan. Bukan nak mengata, tapi kan. Tanpa mulut sendiri, okay? Don't be defensive. Kalau orang tegur, menegak pada masa, no, you tak faham, bukan. Itu jangan buat. Kita dengan suami isteri gaduh pasal ni je. Dengan boss, dengan anak ini je. Judge, rationalize, and defensive. So, how to be happy? Cakap baik, penuh prihatin pada semua orang dan penuh kasih sayang. Anak kita ke, anak saudara ke, anak orang, tengok orang semua sayang, suka. Orang paling bahagia siapa? Orang yang bahagia melihat orang bahagia. Tapi kalau kita susah tengok orang senang dan senang tengok orang susah, na'udzubillah, memang neraka paling bawah, pasal sifat dengki. So how not to be happy? Merungut, menyalahkan, menyesal. Okay, ini kita tahu Stephen Covey, tapi saya nak sebut nombor dua tu, begin with the end in mind, ialah akhirat. So, kalau boleh kita nak prinsip ni, kreatif, be kind, baik, lihat kebaikan, beri penyayang, sentiasa memperbaiki diri, sentiasa murah hati dan sentiasa menerima manusia seadanya. Ini kita punya tak boleh berjaya lah. Tengok dulu, esoklah. Esoklah. Berapa orang pagi tadi makan roti canai? Ke belum makan? Berapa orang makan kuih keut tiap-tiap hari? Kuih keut. Satu, dua, tiga. Okey, siapa nak sihat, kuih keut. Saya ada jual kat luar 50 kilo, eh. Saya dapat komisen. Okey, kuih keut. Tapi saya dengar terbaru dia panggil oat, oat brand. OATBRN. Banyak turunkan fat badan kita. Ha? Saya punya resepi pagi mesti 4 sudu Quaker Oat, Herbalife, Olive Oil, Coconut Oil, Madu. Blend, minum. Sebab tu segimana tak ada makan. Dah makan pukul 7.30 tadi, pukul 12 baru rasa lapar. So tak payah nak minum. Hello, boleh cakap dengan Puan Rai ni? Minum. Hello, boleh cakap dengan Prof Aminah? Minum. Ya? Pasal if only kita ada air, minum good breakfast. Orang yang nak gemuk senang, jangan breakfast. Siapa tak makan pagi memang senang gemuk. Pasal BMR kita akan turun disebabkan body kita kena lapar. Air tu kalau boleh, no sirap, no tea. Minum air yang sihat, green tea ke apa, boil, taruh. Atau air besar kucing ke apa, sapu, taruh. Minum. Kan boleh minum air banyak, darah kita cair, lemak boleh bakar, kita tak lapar. Kita lapar nak makan tu pasal dehydration. Kalau dah dahaga, means you are dehydrated. Dan otak kita kalau dehydrated, efficiency drop. 10% dehydration, 30% drop. 20% dehydration, 50% drop. Berapa orang anak kita bekal air kosong ke anak dia? Di sekolah? Okay, Alhamdulillah. Air filter ke tak filter? Jangan minum air pahit, eh? Okay, so kita review diri kita. Ini last slide. Saya nak sebut ni, nak ubah minda kita, contohnya macam ni. Perhatikan slide ni. Result, thoughts, feeling, action, atau thoughts, feeling, action, result.
Contohnya macam ni. Budak tu dapat SPM grade 3. Dia tengok result dia. Mak dia kata apa? Ha, awak ni dapat keputusan macam ni, kerja kilang je lah. Apa jadi dia punya thought? Negatif. Feeling? Negatif. Action? Negatif. Bila action negatif, result? Negatif. Maka cycle dia akan berubah. Tetapi kalau orang yang bijak, something negative happen, apa dia kata? Dia tak start daripada keputusan luar, dia start dari dalam. Jadi tadi, result kat sini, result tu influencer, thought, namanya dia membenarkan luar mempengaruhi dalaman dia, yang ni. Sepatutnya kita tak peduli yang ni, kita ambil SPM dapat grade 3 ni, dapat result bulan 3, ambil SPM bulan 10. So result yang bulan 3 ni ialah gambaran status minda bulan 10. Kenapa kita nak buat keputusan kehidupan berdasarkan apa berlaku bulan 10 bukan sekarang? Nampak tak? Nampak ke? Yes? Okay. So now, kalau berlaku pada kita, buat anak kita, apa kita buat? Instead of looking on the result, kita fokus macam saya buat tadi. Bayangkan, fokus apa kita nak. Once you start seeing yourself becoming the slim person, the healthy person, the lemah lembut person, the semayang tak tinggal person, the tutup aurat person, the happy person, you nampak in your mind positif, maka emotion akan positif, kita akan keluarkan hormones yang bagus, action akan positif dan result akan positif, your cycle will go up. Kau faham? So kita boleh ubah kehidupan kita dengan mengubah pemikiran kita. Okay, what determine our thought programming yang saya kata tadi, kosong hingga 6 tahun. Oh, paradigma, blueprint kita. Okay, so paradigma, our subconscious mind, our kalbu, our subconscious mind yang 95% tu, pernah tak kita set goal tapi never achieve? Because kita set goal dengan conscious mind 5%, kita achieve dengan subconscious mind. Bila kita berdoa dengan emosi, pernah tak pernah? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati, mana nak makbul? Berdoa dengan air mata, dengan emosi, makbul. Subconscious mind yang dekat dengan Allah tu hati. Pasal hati pandangan Allah, jasad pandangan manusia. So ini menentukan our programming. So tengok, kenapa kita baca buku yang kita buku? Kenapa tak TV tu? Kenapa makan makanan tu? Apa kita cakap? Semua programming kita. So saya kata kalau saya pergi Mahpan Rai ni, masuk je 10 minit saya tahu dah masa depan keluarga 20 tahun, percaya tak? Percaya? Masuk tengok rumah majalah apa dia baca. Masuk tengok fridge dia, air sirap Bandung, deep fried food, carbonated drink. Ini dah tempat dekat HUKM, kaki 50, walk 5, nanita. Tengok pula waktu semayang, tak semayang pula. Ni tempat dekat neraka. Tengok masa makan, percakapan negatif ke positif. Jadi, apa yang kita jadi sekarang, ini pilihan kita buat 10 tahun dulu. So, kalau puan-puan nak sama-sama, saya diri pun sama, nak ubah hidup kita 10 tahun akan datang, ubah cara kita berfikir, bercakap, sikap, emosi, tindak balas. Kalau tak ubah ni, so banyak orang ni tak happy tempat kerja, macam orang tu pergi orang kampung. Dia pindah rumah tu, pindah kampung. Tuan Haji, macam mana orang dekat Taman Melewati ni? Dulu awak dekat mana? Saya Taman Permata. Orang Taman Permata macam mana? Semua jahat-jahat. Sini pun jahat-jahat. Another family town, macam mana orang Melewati? Awak dekat mana? Saya Taman Melewa. Oh, macam mana orang Melewa? Semua baik-baik. Melewati pun baik. So, kita mengubah persekitaran kita, bukan dipengaruhi persekitaran. Sebab tu George Bernard Shaw dia kata, circumstances, I look for the circumstances I want. If I cannot find it, I create it. Tapi kita, aku macam ni, dengan bos tak best lah. So kita mengubah. Wherever we go, we become. Okay?